Umi bagi masa seminit dulu bagi dia bergerak. Boleh, ikut je. Okay Umi Okey dia. Ui, tak nampak tulisan. Alih noh. Okay, Boleh ya, Umi bila jalan. mula dah? Dah boleh mula dah? Boleh. Okey, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan syukur setinggi-tingginya kehadrat Ilahi dengan ungkapan alhamdulillah kerana kita diberi kesempatan untuk bersama dengan Cik Abu Bakar kita untuk sama-sama memeriahkan dunia dakwah untuk menjadikan kita benar-benar terbangun rasa cinta untuk mencintai Allah dan mencintai agama dan akhirnya mampu berjuang untuk mempertahankan agama dalam keadaan apa sekalipun. InsyaAllah. Jadi terima kasih diucapkan pada Encik Abu Bakar yang mengusahakan pertemuan ini. Mudah-mudahan dia menjadi pertemuan yang diterima Allah, yang memberi kekuatan kepada kita untuk sentiasa merasakan bahawa perjuangan dakwah merupakan satu perjuangan paling besar, paling mahal di mata Allah dan paling mulia tarafnya. Juga kita panjatkan selawat tertinggi-tingginya kehadrat kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana perjuangan baginda yang telah pun menjalankan tugas besarnya untuk menyelamatkan kita sehingga kita terus merasakan bahawa berada menjadi umat Muhammad merupakan menjadi umat paling mulia di bumi ini, insya-Allah. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad harus meniti di bibir kita setiap saat, setiap ketika sebagai tanda kita ingin meraih cinta baginda, insya-Allah. Jadi terima kasih diucapkan pada semua audien ataupun penonton yang sempat hadir atau yang dijemput untuk program ini. Dan hari ini sampai giliran Umi, kalau kata-kata program ini sudah berjalan sangat lama ataupun panjang, maka petang ini malam ini ruang untuk Umi mengisi sedikit, okay, dengan membawa di bawah tajuk kita kata terima saja hadiah dari Allah. Mengapa tajuk ini yang diambil? Sebab ini pertama dia kata ini adalah program PKP, program lockdown. Maka lockdown merupakan ataupun kita kata coronavirus atau COVID-19 adalah merupakan satu hadiah dari Allah. Hadiah terbesar dari Allah yang kita tidak boleh tidak harus menerima. Jadi kalau kita katakan nak menerima, maknanya kita harus ada kekuatan-kekuatan. Ada hubungan yang paling dekat. Kalau kita katakan hadiah paling mahal dari Allah ialah Islam. Maka kalau kita sudah dapat hadiah paling mahal, maknanya orang yang dapat harta, seluruh dunia hartanya tapi tak dapat Islam, bermakna hidupnya sengsara di sana nanti ataupun dari sini dan di sana ataupun di akhirat. Kedua, kita kata kalau kita dapat Islam tapi tak dapat seluruh isi dunia, kita tetap dapat merasakan nikmat dan bahagia ya dalam perjalanan hidup yang panjang di akhirat, insya-Allah. Sebab itu Nabi katakan hadiah hadiah teragung yang Allah bekalkan kepada umatnya adalah Islam. Maka sekali lagi kita sudah mengaku bahawa Allah, kita redha Allah. Siapa nak merasa manisnya iman, dia mesti ada 3 ciri tadi. Pertama, dia harus ada redanya Allah. Maka ungkapan yang nak diangkat kalau mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku redha
bahawa Allah adalah Tuhanku, aku mengaku ataupun aku terima Islam sebagai agamaku, dan yang ketiga, aku mengaku bahawa Rasulullah adalah Rasulku. Maka kalau 3 sumpah ini, mengikat kita untuk menerima semua pengurusan Allah. Kalau kita sudah mengungkapkan aku redha Allah sebagai Tuhanku, kita harus menerima semua peraturan, semua pentadbiran Allah. Sebab itu kita katakan dalam masa PKP ini merupakan saat di mana Allah membimbing kita sebanyak-banyaknya. Mengapa Allah bagi ujian? Mengapa Allah bagi cabaran? Mengapa Allah gamit kita? Mengapa Allah masukkan kita dalam gelanggang-gelanggang yang menjadikan kita merasa Allah ni jauh ke dekat, Allah ni besar ke tidak, Allah ni berkuasa ke tidak. Ramai yang sudah kita kata hilang tumpuan, hilang perhatian, hilang keyakinan untuk meneruskan hidup. Setelah PKP yang beberapa 2 musim, kita sudah kita katakan hampir nak masuk ke 2 tahun sudah, maka kita harus ambil kira balik bahawa orang yang paling bahagia adalah orang yang menjadikan tujuan hidupnya, tujuan utamanya adalah untuk mencintai Allah. Ini kekuatan yang kalau kita melihat ada surah Al-Ma'idah ayat 54. Kalau kita kata matlamat orang paling bahagia ialah seorang yang sudah mengaku bahawa Allah adalah Tuhannya, redha. Maka kekuatan ini harus diangkat mengikut apa yang sudah Allah takbirkan. Apa peraturan Allah, apa yang Allah mahu, apa yang Allah beri, apa yang Allah ambil, apa yang Allah sedang rancangkan, semuanya adalah di bawah pentadbiran Allah. Maka kekuatan yang kita nak angkat bahawa ya bari yang maha mengurus. Allah maha mengurus. Sebab aku yang mengurus langit dan bumi dan seluruh isinya. Maka sebab itu kita kata kamu benar-benar akan diuji. Pada hartamu, pada dirimu. Al-Imran ayat 186. Maknanya Allah sudah beritahu kita bahawa apa kita katakan lockdown ini, PKP ini merupakan satu daripada jambatan-jambatan yang harus kita lintas. Jalan-jalan yang harus kita lalui, denai-denai yang harus kita rempuh sebagai tanda kita sudah mengaku bahawa Allah, aku redha bahawa Allah adalah Tuhanku. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Ada kaitan besar ini. Maka kita katakan maka kekuatan yang kita nak angkat ialah bahawa COVID-19 adalah hadiah terbesar dari Allah. Ini pertama. Jangan kata ini bala, ini ada apa kita kata konspirasi dan apa sajalah. Kerana yang menyebabkan sakit ini adalah virus. Virus adalah makhluknya Allah. Bila makhluknya Allah, Allah nak bagi bila? Allah nak bagi apa? Mengapa Allah bagi? Kerana kita katakan sekali secara imbas kita kata Allah sangat merindukan rintihan kita. Kita sudah lama meninggalkan ataupun leka atau cuai. Bukan saja meninggalkan keyakinan kukuh untuk mentaati Allah, kita juga sudah tinggalkan kitab suci Al-Quran, kitab paling mulia di bumi. Kita juga sudah tidak lagi mengkaji sirah-sirah secara khusus atau secara untuk digunakan, bukan mengkaji untuk periksa. Ini 2 benda yang berbeza, 2 matlamat yang berbeza. Ramai kita belajar agama untuk dapat sijil. Ramai orang belajar agama untuk lulus peperiksaan. Maka akhirnya keyakinannya tidak tuntas ke dalam hati. Habis periksa lupa semua. Habis pengajian dah dapat sijil. Ni saya, maknanya kekuatan yang kita nak angkat sekarang ialah bagaimana mengangkat diri kita sebagai hamba Allah yang benar-benar bersyukur. Benar-benar mampu menerima dan menggarap apa yang Allah bagi. Sebab itu sekali lagi, mengapa Umi kata terima? Kerana kita tidak ada kesempatan menolak. Kita tidak ada ruang untuk menolak. Kita tidak ada ruang untuk kata no. Sebab itu kita kata jika kamu menghitung nikmat Allah. Sebab ini termasuk satu daripada nikmat-nikmat yang kita tak suka. Ataupun setengah kata ini ujian. Maka dipesan Rasulullah, kalau kamu hamba Allah yang benar-benar dekat dengan Allah, yang benar-benar beriman, maka kamu harus menerima semua pentadbiran Allah. Semua peruntukan yang sudah Allah peruntukkan kepada diri kamu, kepada keluarga kamu, kepada negara kamu. Oleh sebab itu sekali lagi kita tidak boleh rasa berat. Tidak boleh rasa runsing, tidak boleh rasa bimbang apa yang Allah nak bagi pada kita. Dan kita tak boleh menolak. Maka pilihan terakhirnya, merasakanlah bahawa Allah sangat
sayang dengan kita. Allah tidak pernah zalim. Aku haramkan apa kita kata kezaliman pada diri aku, kata Allah. Maknanya Allah tidak zalim, Allah tidak pilih kasih, Allah tidak buruk sangka dengan umatnya. Maka kita kena buangkan prasangka-prasangka yang tak cantik untuk menjadikan kita lebih dekat, lebih jelas, lebih jitu hubungan kita dengan Allah. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak pasak. Mengapa ambil tajuk terima hadiah dari Allah? Kalau kita tak terima, kita membakar diri sendiri. Kita memberontak kepada diri sendiri. Hingga akhirnya putus hubungan dengan Allah. Itu yang paling kita takut. Sebab itu Allah berpesan pada kita dari surah Ibrahim ayat 4, jika kamu menghitung nikmat Allah. Kita baru rasa 2 tahun benda yang kita tak pernah rasa. Sebab Allah kata kamu sudah lama sangat cuai dengan aku. Kamu sudah lama sangat tak sebut nama aku. Kamu sudah lama sangat tak merintih dengan aku. Maka sekarang aku nak panggil kamu. Cara panggilan inilah yang membuat kita kalau tidak kuat imannya, kalau tak yakin, bukan orang bertakwa, kalau kita tidak merasa bahawa Allah pentadbir seluruh langit dan bumi dan seluruh isinya, maka kita akan muncul namanya keluh kesah, akan muncul namanya ragu-ragu, bukan muncul namanya persoalan-persoalan mengapa. Pertama, kita rasa tak selesa. Kedua, kita rasa bimbang kerana penyakit ini tak nampak bendanya. Sebab itu pengalaman peribadi menjadi mangsa COVID ataupun kita katakan mengalaminya sendiri, kita dapat rasakan bahawa tak nampak, tak tahu macam mana kena. Tiba-tiba bila buat swab terus kena. Jadi kalau ketika itu kita tidak meyakini bahawa ini adalah susunan dan peta pengurusan Allah, okay? Ya Bari yang maha mengurus, ya Hadi yang memberi petunjuk, ya Wahab yang maha memberi. Kalau kita kata Allah itu ya Wahab yang maha memberi, dia nak bagi bukan ikut kita. Dia bagi ikut dia. Tetapi Allah sudah janji, aku bagi semua ujian, aku urus kamu mengikut kemampuan kamu. Sebab itu siapa yang merasa dia dah tak mampu nak melalui lockdown, dialah orang yang pertama mati sebelum mati. Hilang kekuatan sebelum diuji. Ini kekuatan. Maka sebab itu, sekali lagi Umi ulang, kita kena terima semua hadiah dari Allah ini sebagai hamba Allah yang redha, yang bersyukur. Okay? Apa maksud bersyukur? Merasa bahawa semua yang Allah jadikan untuk kita, pada kita, okay, adalah tanda bahawa kita ada hubungan dengan Allah. Allah tidak pernah nak dera umatnya. Allah tidak pernah nak siksa umatnya. Kerana Allah sangat sayang. Tidak ada makhluk yang paling Allah sayang selain kita. Tetapi sayang kita dengan Allah itu yang semakin luput. Yang makin tumpul, yang makin rendah, yang makin sikit. Bila ini terjadi, kita akan bertanya balik, pasal apa, kenapa? Masa Umi mula-mula diswab dan dimaklumkan, okey doktor, you dapat positif. Jadi soalan pertama, dapat dari mana? Umi kata saya tak tahu. Kedua, tak ada simptom. Maknanya Allah nak bagi ada simptom, tak ada simptom. Kamu positif, positiflah. Sebab itu kalau ketika itu kita merasa, Masya Allah, aku ikut semua SOP, aku ikut semua peraturan, tak jumpa orang, duduk rumah. Tapi Allah kata kena. Aku nak bagi kena. Bermakna sekali lagi, katalah yang dah ambil vaksin, tak ambil vaksin pun, belum garanti tak kena. Kerana ini adalah peraturan dan pengurusannya Allah. Maka jangan terlalu bimbang. Ya Allah, nanti gitu, nanti gini. Tak payah, kita ada Allah. Sebab itu pertama kamu redha. Apa makna redha? Kita terima semua pengurusan Allah, kita terima semua keputusan-keputusan yang Allah sudah tentukan untuk kita sebagai satu nikmat, sebagai satu rezeki, sebagai satu kayu, sebagai satu tali untuk mengangkat kita, tarik kita balik jumpa Allah. Jadi siapa yang merasakan lockdown ini sengsara, maka bermakna hubungan dengan Allahnya rosak. Hubungan dengan Allahnya rapuh. Maka pada Umi sekali lagi, dengan adanya, sebab itu kita kata aku uji kamu, kamu akan diuji pada harta kamu, pada diri kamu, pada keluarga kamu. Ini kekuatan yang nak diangkat. Bila kita kata diuji, maknanya apa?
Allah tahu apa yang ada di dalam hati kamu. Allah tahu apa di depan kamu. Allah tahu apa di belakang kamu. Yang kita tak tahu. Sebab itu sekali lagi, hadiah terbesar yang Allah bagi PKP ni, PKP betul. PKP ataupun kita kata lockdown ini merupakan satu pengalaman baru untuk mengubah mindset kita. Okay? Kalau kita kata kita pandai, kita doktor, kita ada ubat, kita ada macam-macam, Allah nak bagi tahu kita ada kuasa, kita ada duit, kita boleh buat rawatan ke mana-mana. Sekarang ini Allah nak bagi tahu kamu ada harta banyak ke, kamu ada duit banyak ke, kamu hebat ke, kamu boleh beli jet kapal terbang ke, kamu kalau aku pilih untuk kena, kamu akan kena. Ini kekuatan. Sebab itu yang mengurus yang bari itu ialah Allah. Bukan kita. Kita ni adalah yang diurus. Pentadbirnya Allah. Maka kita ni yang ditakbir. Layak tak kita nak bangkang? Kenapa aku yang kena? Bila orang tanya doktor kena macam mana? Saya tak tahu. Doktor kena di mana pun tak tahu. Sebab kita ikut semua SOP. Contoh. Maka kalau kita menerimanya dengan lapang dada. Kita terima dia dengan penuh insaf. Kita terima dia mengaku dengan Allah, sujud dengan Allah. Aku hamba-Mu ya Allah. Aku akur dengan semua perintah-Mu. Aku akur semua dengan ketetapan-Mu. Maka sekali lagi beri aku kesabaran. Beri aku kekuatan. Beri aku rasa ikhlas. Beri aku rasa tawakal tinggi. Bahawa Engkau adalah penyembuh. Engkau juga pemberi. Engkau juga lah yang mengangkat balik apa kita kata COVID ini. Kalau tanpa campur tangan Allah, kita sulit untuk dapat balik nikmat-nikmat yang lalu. Sebab kita sudah terlalu lama dah berada dalam nikmat yang sangat selesa, akhirnya kita hilang rasa syukur. Bila hilang rasa syukur, bermaknanya kita merasa kita boleh buat apa saja. Sekarang Allah nak bagi tahu pada kita, kamu adalah orang yang diurus, orang yang ditakbir. Kamu kena ikut apa yang aku takbir. Jadi maka dengan sebab itu sekali lagi Allah nak kita balik jumpa Allah. Allah nak kita balik tinggal maksiat. Lockdown maknanya lockdown semua maksiat. Semua keburukan, semua dosa, semua maksiat itu kena buang semua. Lock. Tak buat dah. Dan kembali balik sujud dengan Allah dengan penuh ikhlas, balik sujud dengan Allah, memohon terus-terus istiqamah, memohon perlindungan, tidak ada perlindungan lain, pertolongan lain, tidak ada penyembuh lain selain daripada apa yang Allah izinkan. Oleh sebab itu kita kata yang ambil vaksin saja, jangan kata dia tak kena, jangan. Dia boleh kena, ada vaksin pun boleh kena. Jadi kita diminta untuk terus berhati-hati. Artinya kita kata kita jaga diri, kita ikut perintah, kita makan apa yang patut, kita makan vitamin dan sebagainya. Maka kalau kata-kata lockdown ini membuat kita sengsara, bermakna hati kita jauh dengan Allah. Kita tidak merasa bahawa Allah sedang menguji kita untuk merasakan berapa nikmatnya. Okay? Kita bila kata kita rasa kita penat, kita kalah, maka kita akan rasa lelah, kita akan rasa tewas dan akhirnya merasa sangat berat untuk menjalani kehidupan. Sebab itu orang mukmin dengan orang bukan orang mukmin adalah berbeza kaedah menerimanya. Sebab itu kalau kita melihat ada yang sudah sampai bunuh diri dan sebagainya. Ujian Allah adalah sunnah kauniyah pada setiap Muslim. Maknanya kita kata ketetapan Allah Azza wa Jalla, bukan ketetapan kita. Itu yang dikatakan oleh Ibnu Katsir. Sebab itu kita kata Allah sahaja yang ada alasan tersendiri untuk memberikan apa yang dia mahu nak berikan kepada hamba-Nya. Jadi siapa kita nak kata kenapa itu, kenapa ini, apa lama sangat, bila nak habis PKP? Bila nak habis lockdown, kita tak boleh tanya. Yang boleh kita tanya, mengadu langsung dengan Allah. Sebab itu siapa saja dalam lockdown ini atau dalam PKP ini masih tidak dekat dengan Allah, dia adalah menjadi penyebab-penyebab. Siapa yang dalam PKP pun masih bermaksiat, dia adalah penyebab mengapa COVID-19 sulit atau lambat diangkat Allah. Kerana Allah nak semua kita yang mengaku hamba Allah terus kembali balik secara total kepada Allah.
Tapi ada orang kata, oh ada makan itu jadi tak kena, jadi tak. Makan apa pun kau nak kena. Yang kata minum air kelapa lah, yang kata minum limau lah, minum macam-macam, batu saudak lah. Kita boleh buat semua itu. Kita boleh makan semua itu. Tapi belum kata janji, aku garanti tak kena, tak boleh. Sebab itu kita kata kalau kita yakin bahawa, yakin yang seyakin-yakinnya. Okay? Yakin yang seyakin-yakinnya. Sebab itu kita kata kadang-kadang apa yang kita kata, kenapa Allah bagi kali ni teruk sangat? Sebab perangai kita dah sangat teruk. Anak kita dah tak nampak Tuhan. Anak kita dah tak nampak solat. Anak kita tak nampak Quran. Kita sudah tak nampak ibadah. Kadang-kadang kita dah miss masjid. Okay, kita tak boleh miss tol, bayar tol. Tapi kita lupa nak bayar tol dengan Allah untuk singgah ke masjid. Contoh. Dan kita sudah lama sangat lekang dengan Al-Quran. Sehingga anak kita pun ramai yang jahil dengan Al-Quran kecuali yang mungkin bersekolah agama. Maka kita katakan sekali lagi, Allah tidak pernah melakukan benda yang sia-sia. Oleh sebab itu, orang yang mampu melalui lockdown ini ialah orang yang terus menyerah diri kepada Allah, beribadah kepada Allah. Kita balik betulkan mindset kita bahawa tidak ada siapa yang boleh sembuhkan. Doktor dan ubat, perawat dan sebagainya itu adalah alat-alat keberkahan. Sebab itu masa Umi di ward di Sungai Buloh, Mi kata yang menjadi tangan-tangannya Allah adalah doktor-doktor dan frontliners. Tetapi hujung daripada usaha itu balik kepada Allah. Sebab itu Mi pesan kepada semua bahawa kalau COVID-19, positif COVID-19, kita harus menerimanya dengan lebih positif. Apa Doktor Mi cakap, you positif COVID, tapi you mesti jadi double positif untuk nak kalahkan, untuk tewaskan, untuk dirawat dan akhirnya untuk sembuh. Ini di antara bunyinya macam main-main, tapi sebenarnya dia masuk ke hati yang membuat anda rasa yakin untuk sembuh, bukannya doktor, bukannya ubat, tapi adalah Allah. Oleh sebab itu kita sekali lagi, maka sebenarnya datangnya COVID-19 kerana Allah sudah sangat rindu dengan berengek-rengek kita. Allah sudah sangat rindu dengan rintihan-rintihan kita. Maknanya kita kata kita sudah lama melupakannya, bahawa kita kata kita sudah sangat alpa dengan menjaga hubungannya dan kita sudah tidak lagi banyak mengadu masalah kepada Allah tapi mengadu ke masalah kepada manusia. Maka kita kata dan sudah sangat ramai yang memutuskan harapan ataupun penggantungannya kepada Allah dan bergantung kepada yang lain. Sebab itu bila kamu sudah lupa, bila kamu dah jauh, bila kamu tidak lagi memohon hanya kepada Allah, selagi kamu tidak memohon perlindungan, tidak lagi mengharapkan perlindungan dari Allah, maka sekali lagi Allah bagi tahu, now, sekarang, kamu tolong angkat balik wajah kamu. Sujudnya lebih khusyuk atau tidak? Solatnya lebih tepat waktu atau tidak? Doanya banyak ke tidak? Zikirnya banyak ke tidak? Walaupun sudah lockdown, tapi ramai lagi yang sulit untuk berjemaah dengan anak-anak. Ada je alasannya. Okay? Dan ramai yang tak sedar bahawa dia tak ajar anak dia baca Quran. Nak suruh dia ajar berdoa. Makanya kita kata, kita dah lama sangat tak bersemai apa-apa dengan anak dari segi hubungan dengan Tuhan, dari segi hubungan dengan akhirat dan hubungan dengan Rasulullah. Maka dengan sebab itu harus terima hadiah COVID ini sebagai satu pintu ataupun kita kata sebagai pengetuk untuk kita menyemak balik siapa kita. Ini yang kita kata muhasabah diri ini. Muhasabah untuk kita meyakini bahawa hubungan aku dengan Allah sudah semakin kurus. Tapi hubungan aku dengan Facebook, hubungan aku dengan Twitter, hubungan aku dengan Instagram, hari-hari buka. WhatsApp je hari-hari baca, Quran tak baca hari-hari. Maka sekarang ini Allah kata kamu duduk rumah bukan tengok WhatsApp, bukan tengok Facebook, tapi tengok buku yang Allah hantar. Okay, maknanya Facebook Allah yang sudah lama kamu tak baca. Maka kalau inilah prosesnya yang kita, penerimaan kita nak baiki diri, kita nak betulkan diri kita, betulkan matlamat, betulkan visi,
Kita nak betulkan anak-anak, nak baiki hubungan dengan anak-anak, nak baiki hubungan dengan isteri, dengan keluarga, maka inilah masanya. Tapi apa yang terjadi sebagai kaunselor, Umi dapat banyak masalah, bukan masalah untuk dekat dengan Allah, tapi masalah bergaduh dan bergaduh. Okay, yang kata-kata perceraian, yang kata-kata penderaan, malah sekarang ni sudah meningkat. Apa yang kata-kata bilangan orang-orang yang bunuh diri. Dengan sebab itu kita nak mohon dengan Allah, okay? Nak mohon dengan Allah ya sebagai penguji, maknanya kita anggap ini sebagai satu daripada cara Allah nak panggil kita supaya untuk kita melihat adakah kita ini cukup sabar untuk melalui ujian-ujian, kerana di hadapan kita nanti ada lagi ujian yang paling besar yang kita katakan bukan saja datangnya dari orang dari mana, tapi dari Dajjal misalnya. Artinya sekali lagi Allah nak jadikan kita sebagai manusia orang yang benar-benar dekat dengan Allah, bergantung dengan Allah, melakukan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang ditegah, ataupun kita kata nak kembali menjadi orang-orang yang bertakwa. Maka dengan sebab itu kita kata Allah tegaskan lagi dalam Al-Baqarah 155, sesungguhnya kami memberikan cubaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Jadi sabar merupakan satu daripada karakter ahli syurga. Siapa rasa-rasa nak masuk syurga, maka tolong bangun kekuatan rasa sabar yang sangat tinggi dan rasa syukur yang sangat indah. Sebab itu kita katakan apa saja yang Allah bagi. Allah bagi semua. Apa semua rezeki ini anugerah dari Allah. Tujuan aja bila kita sebut anugerah, maknanya satu pemberian yang sangat tinggi nilainya. Nak angkat kita jadi orang yang boleh bersyukur, menjadi orang yang boleh bersabar. Kemudian kita katakan, kalau kita hadiah ini juga Allah gunakan untuk menguji iman kita. Okay? Iman kita maknanya kekuatannya, adakah hamba-hambanya terus melakukan ibadah walaupun diuji, ataupun mereka sudah terus putus asa meninggalkan Allah dan membuat apa yang mereka suka, tidak mengikut apa yang Allah senaraikan. Kalau ini yang terjadi, apa yang terjadi? Keimanan makin luntur dan akhirnya kita akan tersungkur menjadi hamba-hamba yang tidak diperhatikan oleh Allah. Maka kita kalau boleh kita nak mampu menjalankan nak meninggikan kesabaran. Siapa yang tidak mempunyai keimanan yang kuat, pastinya tidak cukup sabar, kesabarannya tak ada, lalu mencari jalan penyelesaian yang menyimpang dari ajaran Allah. Itu yang akhirnya percaya seperti mempercayanya ada kuasa-kuasa lain. Ada yang membuat fitnah, kata macam-macam cerita tak cantik yang disebarkan kerana mereka sudah tidak boleh berfikir secara apa kita kata secara waras. Okey. Kemudian kita katakan apa? Sebab itu kita kata Allah menurunkan ujian kerana dia sayang kepada hamba-hambanya. Allah turun ke ujian kerana Allah sayang pada hambanya. Kita rasa kedok ni. Kalau kita tak rasa, bermakna ini jadi bala, ini jadi kesulitan, ini jadi apa kita kata malapetaka. Okey? Tapi kalau kita menerimanya, dia sebagai sebahagian daripada menguji keimanannya, meninggikan imannya lagi, menebalkannya lagi, maka pasti Allah menganugerahkan. Sebab itu orang-orang yang bersyukur itu, dia bukan saja dapat rezeki, bukan saja dapat anugerah, tetapi mereka yang bersyukur akan diberi balasan-balasan yang sangat hebat. Ini yang dijanjikan oleh Allah dan juga mengikut apa yang disarankan oleh Rasulullah. Maka sekali lagi kita kata, dia nak uji keiman kita. Kalau iman kita kukuh, maka kukuhlah kita. Mampulah kita menjadi alat untuk ataupun kita kata meneruskan. Kemudian kita kata kita nak dianugerahkan. Orang yang dapat ujian biasanya orang yang dibimbing oleh Allah. Okey, orang yang kita katakan, kalau kita kata mengikut apa yang ditulis oleh Sa'ad bin Abu Waqqas, dia berkata, aku pernah bertanya, wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling berat cubaannya? Okey?
Maka baginda menjawab, para nabi, kemudian orang-orang soleh, kemudian yang sesudah mereka secara berturut-turut menurut ataupun berturut-turut tingkat kesolehannya. Seorang akan diberi ujian sesuai dengan kadar agamanya, kadar imannya, kadar keyakinannya, kadar ketaatannya. Okay? Maknanya bila dia kuat, maka cubaannya akan ditambah cubaan-cubaannya. Kalau dia lemah dalam agama, akan diringankan cubaan. Bagi orang mukmin akan tetap lebih cubaan sampai dia berjalan di muka bumi tanpa dosa sedikit pun. Artinya, selagi kita mengaku kita orang beriman, kita tidak boleh putus dari ujian. Maka kalau kita menganggap coronavirus ini ataupun COVID ini sebagai satu daripada ujian, cabaran dan juga hadiah, maka kita mampu tadah tangan mohon ampun dengan Allah. Okay? Sebab jadi akhirnya kekuatan dan ujian, Allah dah bagi tahu setiap ujian akan mengampunkan dosa. Setiap ujian akan kita katakan diberi keringanan, diangkat martabat dan sebagainya. Maka sekali lagi mari kita bangun kekuatan bahawa ujian-ujian yang kita lalui ini pasti akan menghapuskan dosa-dosa. Sebab itu kembalilah kepada Allah supaya kita tetap merasa kita sedang diperhati Allah, kita sedang menikmati jawatan sebagai hamba Allah, dan akhirnya kita membantu diri untuk tidak lagi ujub dan takabur, tidak lagi sombong, ego, dan tidak lagi merasa aku lebih baik dari orang lain. Kerana kita katakan salah satu cara mendidik yang Allah gunakan adalah memberikan cabaran, memberikan ujian kepada hamba-hamba yang nak dipilih Allah. Bila kita kata nak dipilih, makanya hanya hamba-hamba yang terpilih saja yang mendapat berbagai-bagai ujian dan cabaran. Yang tidak terpilih, kita bimbang Allah tak nak tengok kita. Maka sekali lagi, contoh terbaik junjungan besar sejak kecil baginda itulah diuji. Hilang mak, hilang ayah. Maknanya selagi banyak ujian-ujian itu, lebih mantap jiwa kita. Sebab itu kita katakan ujian-ujian itu menjadikan hamba-hambanya menjadi kuat. Okay? Tidak takut dengan sebarang dugaan dan halangan-halangan ketika berhadap melalui kehidupan yang lebih panjang ataupun lebih dewasa. Maka sekali lagi kita katakan kekuatan ternyata didikan Allah melalui ujian, okay? Tetap melahirkan sosok-sosok ataupun kepribadian yang tinggi, okay? Dan sentiasa bersyukur dan gembira dengan ujian yang diturunkan kepadanya. Maka kalau kita nak sihat, okay, kalau kita kata dapat hadiah, gembira kata, maka gembira kita mesti dipamerkan dalam bentuk syukur. Apa tanda dia syukur? Dia berterima kasih, tak berhenti. Dia menyebut nama Allah, puji Allah, tak berhenti. Dan yang paling utama, dia bersyukur bermakna dia mentaati Allah kerana tidak pernah lekang dari mendapat nikmat-nikmat Allah. Sebab itu orang yang mensyukur segala nikmat yang Allah kurniakan kepadanya adalah orang-orang yang sangat tinggi nilainya di mata Allah dan orang-orang yang benar-benar dipimpin. Orang yang berakal, orang yang berilmu. Kalau ini dapat diangkat, kita mampu untuk merasa bahawa Allah sangat dekat, pertolongan Allah sangat dekat dan Allah tidak pernah biarkan hambanya menderita dengan syarat hambanya datang kembali semula kepada Allah. Maka orang yang mendapat nikmat dan bersyukur tidak semestinya dengan ungkapan Alhamdulillah dah. Dia harus diikuti dengan minda yang baik. Okay? Allah, okay, kesedaran, okay, sedar bahawa apa saja nikmat yang sedang kita nikmati ini adalah hadiah dari Allah. Bila kita sedar ini, insya-Allah kita jadi orang yang sabar, orang yang bersyukur dan orang yang banyak untuk berusaha untuk kembali sedekat-dekatnya kepada Allah, insya-Allah. Sebab itu sekali lagi, kalau kita terima hadiah biasanya kita gembira, maka terimalah hadiah dari Allah ini dengan penuh rasa, kalaupun tidak gembira, dengan penuh rasa tenang, dengan penuh rasa berhati-hati, merasakan kita banyak dosa,
maka itu taubatnya setiap hari, zikirnya banyak, ibadahnya dijaga dengan baik, solatnya di awal waktu dan sebagainya, dan membangun akhlak-akhlak yang lebih baik, kerana kita kata kita nak menghargai kehidupan yang ada di dunia dan juga yang ada di akhirat. Maka sebab itu kita kata redha itu satu daripada modal yang harus kuat dan tekal dalam diri kita. Okey, kerana Allah memperingatkan kita melalui firman-Nya, janganlah engkau bersikap lemah dan janganlah kamu bersedih hati. Jangan lemah, jangan bersedih hati. Padahal kamulah orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Ini yang Allah sebut dalam surah Al-Imran ayat 139. Maka kalau inilah yang sudah dijanjikan oleh Allah, okey, maka sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Surah Al-Ansyirah ayat 5 dan 6. Maka kalau Allah janji, aku akan uji kamu. Bila kamu diuji, kamu akan diangkat nikmat, diangkat kekuatan, diangkat darjat. Okay? Jadi janganlah bersikap lemah, janganlah bersedih, janganlah ragu-ragu dengan Allah. Maka kamu adalah hamba Allah yang kamulah orang yang paling tinggi darjatnya. Paling tinggi darjatnya. Bayangkan nak diangkat Allah daripada manusia menjadi manusia biasa, menjadi manusia luar biasa. Oleh sebab itu kita katakan kekuatan-kekuatan. Jangan lagi ada keraguan. Okay? Allah Subhanahu Wa Taala pasti akan menepati janji-janjinya. Dan tidak ada keraguan dengan itu. Yakinlah bahawa kebahagiaan yang akan kita dapati selepas mengalami kesulitan. Tidak ada yang kekal. Maknanya akan berubah. Supaya kita melalui sulit. Pasti di hujung kesulitan itu menanti apa yang namanya kemudahan, apa yang namanya kelapangan. Maka kita katakan kekuatan menerima hadiah ini merupakan satu dari modal untuk meyakini, membantu diri untuk dibuat sedikit pembaharuan bahawa penggantungan kita mesti secara total kepada Allah. Sebab itu bergantunglah kepada tali Allah, pasti kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Jadi sampai di sini dulu insya-Allah. Kalau ada soalan ke ada apa yang nak dikongsi, bolehlah dikemukakan insya-Allah. Ataupun saya tak tahu sebab kalau ikut waktunya kita diberi 45 minit. Kata mungkin ada lagi, kita mula 9:30, sekarang udah 9, dah pukul 10 minit. Maka kekuatan yang nak diangkat, kita bagi ruang. Andai kata ada soal jawab. Silakan Cik Abu Bakar. Dah hilang dah. Okey. Ada apa-apa nak cakap ke, nak cerita ke? Buat masa ni tak ada apa. Umi boleh teruskan lah ataupun nak berhenti pun boleh. Kita pulang. Okey, tadi sebab kata 45 minit kan, masa ada 5 minit. Ni tinggalkan kalau sekiranya ada yang nak ditanya ke, ada yang respon ke apa ke, ada yang komen ke? Tak ada? Buat masa ni tak ada apa. Tak ada apa-apa sebarang soalan dan komen biasa adalah. Oh, komen-komen biasa. Apa antara tak nak kongsi kalau tak ada soalan, pertanyaan pun tak ada apa. Okey. So, bolehlah Umi buat rumusan. Buat rumusan. Okey, maka sekali lagi kita kata tanda-tanda orang bersyukur itu, pertama kita nak jadi orang yang sabar, kedua nak jadi orang yang berdekat dengan Allah, ketiga nak menjadi orang yang paling bersyukur. Maka kita katakan apa? Kita katakan dan syukurilah nikmat-nikmat Allah itu jika kamu hanya kepadanya lah saja kamu menyembah. Kalau kita selama hari ini menyembah Allah, maka kita harus mensyukuri semua nikmat yang Allah bagi. Nikmat sehat, nikmat hidup, boleh makan, boleh minum, boleh berjalan, boleh berdiri, boleh solat dan sebagainya.
Kemudian kita kata, Nabi kata apa dalam firman Allah dalam surah Sabah. Tadi surah An-Nahl, surah Sabah kata makanlah olehmu dari rezeki yang dianugerahkan. Bermakna rezeki kita itu sangat hebat di mata Allah, dianugerahkan. Okay? Tuhan dan bersyukurlah kamu kepadanya. Surah Sabah ayat 15. Kemudian Allah berfirman lagi, dan kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Maka satu daripada cara untuk kita menerima hadiah dari Allah ini adalah meninggikan lagi, menebalkan lagi, mengukuhkan lagi rasa syukur kerana kita masih hidup di dunia. Kita masih diberi kesempatan beribadah, kita masih diberi kesempatan untuk berkeluarga dan sebagainya. Sebab itu kita kata Nabi pesan apa? Siapa yang diberi kurnia lalu dia berterima kasih ataupun diberi anugerah, dia berterima kasih. Dan juga kita kalau diuji dia bersabar. Okay, kalau diinaya dia memaafkan. Kalau dia menzalimi dia minta maaf. Maka ini di antara ciri-ciri orang yang menerima hadiah dari Allah dalam bentuk apa pun yang Allah bagi pada dia. Okay, satu kita tadi kalau dia dapat anugerah, kalau dia dapat apa kita kata, dapat kurnia, siapa yang diberi kurnia itu maka dia mengucapkan terima kasih dan syukur. Kalau orang itu apa kita kata diuji, maka dia melalui ujian itu dengan sabar. Dan kalau dia diinaya, maka dia cepat-cepat memaafkan. Dan yang akhir sekali, kalau dia menzalimi, dia cepat-cepat minta maaf. Maka ini di antara ciri-ciri mereka yang mampu menerima setiap pentadbiran, setiap pengurusan, setiap ketetapan dari Allah. Kalau kita mampu amalkan 4 ini sudah sangat mahal. Sebab itu kita kata kalau kamu bersyukur, aku tambah, kata Allah. Aku tambah dengan kurnia-kurnia yang lain. Sebab itu kita kata antara tanda orang-orang yang bersyukur itu ialah merasa gembira tentang apa? Wujudnya nikmat-nikmat pada dirinya. Boleh berjalan, boleh duduk dan sebagainya. Semua ini adalah nikmat-nikmat terbesar yang Allah kurniakan sehingga kita mampu untuk terus menjalankan ibadah kita dengan cara yang lebih khusyuk, lebih sedar, lebih apa lagi? Lebih tekun kerana kita dibekalkan Allah kesempatan tidak boleh ke mana-mana. Jadi jadikan PKP ini satu proses, satu masa, satu ruang, satu kesempatan untuk membaiki diri, membaiki hubungan dengan keluarga dan yang paling utama ialah membaiki hubungan dengan Allah. Jika ini yang cara ini yang kita angkat untuk menerima apa yang Allah bagi ini, kita di antara orang yang sudah dijanjikan di sebalik kesulitan pasti ada kemudahan. Kalau meyakini ayat ini, ayat Quran tidak pernah terbatal dan ataupun kita kata tidak pernah mungkir, maka yakinlah setiap kesulitan di hujungnya pasti Allah sediakan kemudahan. Kalau ini keyakinan kita, kitalah orang yang paling bernasib baik, kitalah orang yang paling bertuah kerana kita merasa Allah sangat dekat dengan kita dan pertolongan Allah sangat dekat. Jadi sekali lagi mohonlah sebanyak-banyaknya. Kita bersama-sama mohon dengan Allah sebanyak-banyaknya untuk mengadu dengan Allah, merayu pada Allah, minta dengan Allah, berdoa pada Allah supaya kita dapat diselamatkan daripada ujian-ujian yang berbagai-bagai, termasuklah sekarang ini PKP yang namanya coronavirus yang kita tak tahu dari mana datangnya selain Allah yang izinkan dia datang. Jadi oleh kerana Allah izinkan dia sampai kepada kita, untuk Allah bercakap dengan kita, untuk Allah membega diri kita supaya jadi lebih baik, maka syukurilah dengan menjalankan semua yang disuruh dan meninggalkan semua yang dilarang. Mudah-mudahan ada sedikit kekuatan, ada sedikit yang boleh membantu kita menyemak diri bahawa Allah itu sangat-sangat, kita kata, ya Karim itu Allah yang maha baik. Allah yang maha baik, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Maka kalau kita katakan Allah itu pengasih dan penyayang, tapi ya Karim, Allah itu maha baik.
tolong rasakan kebaikan itu dalam hati kita supaya kita terus merasa tenang, mengingati Allah, bersama Allah, dan akhirnya merasakan tidak ada pelindungan lain selain Allah, tidak ada penyembuh selain Allah, tidak ada kuasa yang lebih besar daripada kuasa Allah. Oleh itu, mari kita sama-sama sujud semula dengan penuh khusyuk untuk meyakinkan Allah bahawa kita adalah hamba-hamba yang sudah berubah, sudah hijrah dari hamba yang bermaksiat kepada hamba-hamba yang taat, insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih banyak atas perhatian. Mohon maaf atas tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Umi menyusun 10 jari. Mohon ampun dan maaf andai kata ada yang tak cantik dan tak kena dirasa. Jadi mudah-mudahan kita panjang umur, diberi kesempatan lain untuk berjumpa. Selamat mengurus diri, selamat mengurus iman, selamat mengurus keluarga, dan akhirnya bersedia untuk dijemput Allah yang namanya kematian. Sebab itu ulama kata apa? Dunia ini bukan tempat tinggal tapi tempat meninggal. Namun begitu, kita harus menyediakan juga apa yang kita nak bawa dan apa yang kita nak tinggalkan. Jadi sekali lagi, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.